4 ekor. Buat apa budak-budak belakang bodoh. Dia lag ke apa? Lag. Dia fizz aku ke? Oh, yang baru ni lah. Baru ni apa? Wow, dia patah balik siya. Dia tahu tiga orang gila bola. Lepak man. Ambil launcher. Dia ni. What? Aku tembak ke tak tu? Be advised. Hostile HCXD spotted. KIA. Threat down. Grab spikes charged. Shot out. Gila macam tu. Ngelega ni. Tak boleh lega tapi. Tak dengar apa dia naik kan. Sebab sini hostile down. Friendly counter UAV inbound. UAV inbound. Be advised, hostile HCXD spotted. Get down. Counter UAV inbound. Coming.
cari orang. Battery drained. UAV inbound. HCXD deployed. Pergi apa? Macam tu kan pergi. Bila aku lagi kan. Tak tahu masa aku kan. Tunda dia. Pisau dia. Aku, aku nak mampu rungok betul. Berapa orang kat sini tu? Bangang mankan kau. Mana bodoh, mana bodoh. Pani, pani, pani. Dia dah mati. Bom dia berarti. Taklah kau camp tu. Friendly HCXD inbound. Lepak pintu dia beling kan. That's a kill. Mana aku ingat tu? Rupanya dah mati dia. No medals for second place. Crush them. Gila. Ruin down. Semaklah kalau cukup. Friendly care package incoming. Friendly counter UAV inbound. Friendly HCXD deployed. Hostile HCXD in your AO. Ni sampai 2 ekor, siapa-siapa lah. 3 ekor. Tidak menang lah. Be advised, hostile UAV incoming. Hostile HCXD in your AO. Hostile HCXD in your AO. That's a kill. Can you shotgun the baby? Hostile UAV spotted. We're out of time. Don't hold back. Hey, menang. Wih, dua ni. Yes. Rectum. Dan hati. Dua pakai. Gila dia. I am become Death, the destroyer of scrubs.